Assalamualaikum guys dan selamat Hari Raya. Maaf lahir batin. Okey, pesan saya untuk Hari Raya ni dah masuk raya ke berapa dah. Jadi dah boleh lah stop makan rendang, ketupat, lontong. Sebab apa ya? Sebab perut pun dah gemuk ya yuk. Jadi sebelum saya start, pastikan anda subscribe, share, like dan juga tekan loceng untuk mengetahui lebih-lebih lanjut tentang saya punya channel. Okay guys, hari ni aku akan share 6 sebab kenapa hampa perlu hiking. Okay, yang pertama adalah dia dapat meningkatkan kesihatan dan juga kekuatan kita punya jantung lah. Setiap kali kita mendaki, tekanan akan jadi lebih tinggi. Jadi jantung kita ni berfungsi dengan lebih cepat, dengan lebih efisien. Jantung kita akan bekerja lebih keras untuk memastikan pergerakan kita dan juga pernafasan kita, membantu untuk kita meneruskan perjalanan. Di samping itu, dia dapat mengurangkan risiko sakit jantung. Ketika hiking, jantung kita ni akan lebih aktif. Sebab yang kedua adalah dia dapat mengurangkan dispersi dalam diri kita. Ketika kita dalam hutan, kita dikelilingi oleh kehijauan bumi. Jadi benda-benda tu dapat serap aura yang positif lah sebenarnya. Dia dapat buang kita punya bad thinking ataupun toksik-toksik yang kita fikir jauh-jauh. Selain daripada itu, kalau hampa dengar bunyi sungai, sumpah weh, sangat tenang lah. Bagi aku sangat tenang. Selain daripada bunyi unggas, bunyi cenggeram, benda-benda yang berkaitan dengan semula jadi, kita dengar, kita menjawai, dia dapat membantu kita untuk lebih positif. Okey, sebab yang ketiga, dia dapat meningkatkan ketahanan mental kita. Setiap kali kita hiking, sebenarnya kita telah membuat senaman kardio kita punya stamina badan, dan juga dia akan buatkan kita lebih bertenaga dan juga lebih aktif. Okey, selain daripada tu, dia juga dapat menguatkan otot-otot badan kita, terutama sekali otot-otot di bahagian bahu ni, bahagian bahu dan juga bahagian kaki lah. Jadi dia akan menguatkan dan menyihatkan lagi kita punya otot. Bayangkan dalam masa sejam kita dapat membakar lemak sebanyak 500 gram. Kita membuat senaman pendakian lah. Okey, di samping tu, kenapa mental kita akan jadi lebih baik bila kita hiking? Bila kita hiking, sebenarnya kita hiking ni kita nak sampai ke puncak, kita nak sampai pemandangan ataupun kita nak sampai stop yang boleh kita nikmati dengan kawan-kawan. Kira kejayaan lah untuk seorang pendaki. Jadi kita masa tengah pendakian tu, kita push diri kita, kita motivate, kita tak cepat menyerah. Jadi kita fikir benda-benda yang positif, benda-benda yang baik yang boleh kita teruskan sampailah kita menuju kejayaan, iaitu puncak lah. Puncak yang sangat-sangat dah dapat view macam tu, hilang rasa penat. Serius babe. Okey, sebab yang keempat adalah dia dapat melatih diri kita untuk lebih disiplin. Okey, apabila para hikers ni berada di dalam hutan, mereka sebenarnya tak suka benda-benda yang sakit di mata. Contoh bila diorang nampak sampah sarap di trek ataupun dahan-dahan pokok yang tumbang dan juga daun-daun yang bersimpahan di tempat perkemahan. Jadi benda-benda tu diorang akan usahakan untuk bersihkan untuk kegunaan para hikers yang lain akan naik selepas mereka. Jadi benda tu akan melatih diri kita untuk lebih menjaga kebersihan dan kecantikan alam. Dia juga sebenarnya dapat memupuk sikap saling membantu dan bekerjasama. Okey, apabila kita berada di on track ataupun kita nak menuju ke sekian point, dia akan ada part-part yang susah, ada part-part hardcore, ada part yang pacak nak mampus kan. Jadi ahli-ahli ni dalam kumpulan ramai ni akan sedaya upaya untuk menolong orang-orang yang tak berkemampuan. Maksud tak berkemampuan tu macam dia perlukan pertolongan, dia tidak boleh buat seorang-seorang. Jadi dia dapat memupuk sikap kerjasama. Okey, apabila kita berada di dalam camp, dia dapat melatih kita untuk saling membantu. Okey, apabila kita sampai di camp ataupun tempat untuk kita berkemah, kita akan pasang kemah, kita akan pasang dapur ataupun kita akan masang kelengkapan, kita akan set up untuk kita tidur semalaman di situ. Dia dapat memupuk sikap bantu-membantu. Jadi benda ni bukan dia seorang buat kerja, dia lah buat kerja. Dia ni tukang masak, dia seorang je kena masak. Dia ni set up kemah, dia tu yang kena set up kemah. Jadi bukan macam tu. Kita saling bantu-bantu lah. Selain daripada tu, dia juga dapat mendisiplinkan kita punya masa. Pastikan on time
bila nak naik tu on time, turun pun on time. Okey, sebab yang kelima adalah dia dapat menambah bilangan kawan kita. Okey, setiap kali trip kita akan kenal dengan orang yang kita tak pernah jumpa, dengan orang yang tak pernah kita kenal langsung. Jadi kalau 5 trip tu berapa banyak bilangan kawan yang kita dah kenal. Selain daripada tu, kita juga dapat melihat perangai dan ragam manusia. Orang tu kata banyak orang, banyaklah ragamnya. Jadi kita boleh tengok, oh dia ni handsome, oh dia ni cantik, oh dia comel. Tapi bila time nak berbantu tu, nak saling kerjasama, dia lah paling orang yang liat. Jadi jangan katalah, oh, dia ni tak handsome, dia ni hodoh, dia ni mesti tak boleh pakai ni. No, mindset macam tu. Okey, selain daripada tu, dia juga dapat merapatkan ukhuwah antara kita. Dia bukan saja orang Melayu ada, orang Cina ada, orang India dan macam-macam lagi. So dapat merapatkan ukhuwah. Okey, yang paling penting, kita dapat sama-sama mencari jodoh. Dia syok kat hang pun syok kat dia. Jadi macam tu lah kan. Lepas tu dalam on track pun jalan sama-sama kan. Susah sama-sama, senang sama-sama, macam tu lah. Di situ lah putik-putik cinta bersemai gitu. Okey, sebab yang terakhir, iaitu sebab yang ke-6, kita sebenarnya dapat meningkatkan kita punya ketakwaan dan juga melihat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap kali kita hiking, kita melihat secara dekat, secara detail tentang keindahan alam yang Allah ciptakan. Bila kita sampai puncak, banyak gunung-gunung dan juga keindahan yang Allah ciptakan. Selain daripada itu, setiap kali kita hiking kan, kita nak sampai puncak ni, kita sebenarnya dah kadang-kadang ada yang minta tau. Jadi kita kata, oh kita ni nak dekat sampai ni 5 minit lagi, padahal lagi sejam. Jadi kita bersangka baik, kita jangan menyerah. Sama juga macam kita persepsi kita bila kita di realiti kita mengalami kesusahan, kesulitan. Jadi sentiasa husnuzon dengan Allah, sentiasa bersangka baik. Jadi benda tu yang sangat-sangat perfect. Okey, lagi satu saya nak relate tentang kehidupan realiti dan juga kehidupan di gunung. Bila kita di gunung, kita ibarat di bawah. Okey. Kita nak naik ke atas sampai ke puncak, kita akan lalui waktu-waktu yang sukar, waktu-waktu yang mental, waktu-waktu yang di mana orang akan tolong kita, di mana orang akan tinggal kita, di mana orang akan dikacau dengan segala benda-benda yang tak elok. Jadi, benda itulah sangat-sangat bagi pengajaran untuk para hikers lah. Okey guys, sampai di sini saja saya punya perkongsian tentang 6 sebab manfaat ketika hiking. Jadi inilah video yang pertama saya hasilkan. Jadi tolong sertakan komen di bawah pendapat, pandangan ataupun kritikan yang bermina untuk saya lebih improve dan perbaiki kelemahan saya lah. Okey. Lagi sekali jangan lupa share, like dan subscribe dan tekan loceng untuk mengetahui lebih lanjut saya punya channel. Okay, see you soon guys. Assalamualaikum.